Assalamualaikum, salam dari Masjid Nabawi. Hari ini adalah sedekah subuh yang terakhir. Pasal hari ini, selepas Zuhur kami akan berlepas ke Mekah untuk mengerjakan umrah. So, siapa yang nak sedekah di Mekah, siapa yang nak wakaf Quran, hari ini pasal ramai dia kata, nanti saya nak tunggu yang di Mekah, saya nak tunggu di Mekah. Okey, saya tahu satu kebaikan besar manusia 100,000 kali ganda. Dan ramai yang nak letak Quran dalam masjid, di masjid diharamkan untuk nanti jemaah haji guna. So cepat ke 0172660321, jangan lupa sediakan doa. Oh, dan paling penting ialah kita jangan lupa kambing juga ada deadline kami pada hari Selasa. Bye, assalamualaikum. الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي حياتنا بالإيمان يا من بجمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين sama kita ini diberikan ganjaran umrah yang mabrur, puasa yang masykur, puasa yang mabrur, amal salihah bertakabbil amin ya rabbal alamin. Rahmatul lil alamin, rahmatul lil alamin. Muhammad, Muhammad, rahmatul lil alamin, rahmatul lil alamin. Muhammad. Kita akan mulakan dengan hari ini kami umrah, esok sedekah subuh, wakaf Al-Quran dan juga bagi makan. InsyaAllah. Okay, jom kita nak pergi lah. InsyaAllah. Doa semoga dimudahkan, tengok raya di depan. Alright. Assalamualaikum. Time gets hard, there's no way to turn. As He promised, He will always be there to bless us with His love and His mercy. 'Cause as He promised, He will always be there. He's always watching us.
should turn, 'cause as he promised, he will always be there. He brings us out from the darkness into the light. Subhanallah, capable of everything. We should never feel afraid of anything, as long as we follow his guidance all the way. Through our shutdown we have in this life, soon it'll all be over and we'll be in his heaven and we'll all be fine. So when the time gets hard, there's no way to turn, as he promised he will always be there to bless us with his love and his mercy. 'Cause as he promised, he will always be there. He's always watching us, guiding us. Mana lagi kita di sini lagi bertemu Allah, masya Allah. Biasa kita dan dah sampai sini. Kami nak duduk sah dan 2 jam baru kita nak menjaga umrah. Dan insyaAllah doa yang terbaik. Dan besok bermula nak berkongsi rezeki bersama Arayan di 0726-03-21 di Bekah, di bumi yang penuh barakah, dengan satu kebaikan bersama 100 pilihan dah. Nampak, jangan lepaskan peluang. Sila, kami sendiri tak mau lepaskan. Bye, assalamualaikum.